Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuh, sama-sama seperti biasa kita mulakan pertemuan pada malam ini dengan memanjatkan doa dan permohonan semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati ilmu yang dihadiahkan kepada kita. Mudah-mudahan ilmu ini ilmu yang menghasilkan ketaatan dan ketakwaan di dalam diri kita, ilmu yang menjadi pelita menerangi perjalanan hidup kita sampailah saat kita kembali kepadanya nanti dalam keadaan kita reda lagi diredainya. Dengan niat yang demikian, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, malam ini kita bertemu sekali lagi dalam siri memerhatikan ayat-ayat yang Allah turunkan sebagai pedoman kepada kita makhluk yang bergelar manusia, khususnya ayat-ayat yang mengandungi kisah-kisah tauladan yang kita harapkan dapat kita ambil iktibar dan pengajaran daripadanya. Malam ini seperti mana yang telah saya sebut kemarin adalah pertemuan kita yang terakhir sebelum kita cuti sementara Ramadan dan juga Hari Raya Aidilfitri. Baru tadi saya dengan pegawai masjid bincangkan untuk pastikan minggu keberapa nanti Syawal kita akan mula kembali buka kelas. Lihat-lihat kepada jadual saya, InsyaAllah kalau tidak ada halangan apa-apa, nanti di akhir kelas ni ingatkan saya untuk ingatkan lagi tuan-tuan, takut kita lupa ya. Jadi permulaan kelas saya sebut dulu, kita bercuti mula minggu depan sampai Ramadan, terus sampai masuk Syawal. Kita bertemu pada Ahad yang keempat dalam bulan Syawal, merupakan Ahad yang keempat bulan Ogos pun, kalau tak salah saya 24 hari bulan ya. Jadi Ahad yang pertama, Ahad kedua dan Ahad ketiga bulan Syawal masih boleh tuan-tuan nak beraya-beraya lah. Nak bertandang makan kuih rumah siapa pun pergilah. Saya pun nak raya juga. Nanti minggu keempat Syawal kita jumpa pada 24 hari bulan. Okay, baik. Nah, Alhamdulillah minggu lepas kita telah melihat satu kisah yang sangat menarik yang mengandungi banyak pengajaran kepada kita, iaitu kisah tentang pertukaran kiblat ya dalam solat. Kita baca ayat yang keberapa kemarin? Ayat pertama dalam juz yang kedua. Kalau surah Al-Baqarah ayat 142 dan sebahagian ayat 143, ya kan? Kita katakan kemarin bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mula sampai di Madinah, itu kiblat dalam solat baginda dan para sahabat radhiyallahu anhum ialah menghadap Baitul Maqdis. Sekarang ini di Palestin untuk selama lebih kurang 16 ataupun 17 bulan lamanya menurut riwayat hadis Imam Al-Bukhari rahimahullah. Kemudian sepanjang 16-17 bulan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering, malah dalam solat pun matanya mengerling-ngerling ngadap ke atas. Jenguk-jenguk itu ke atas matanya, menanti-nanti kalaulah ada wahyu, ada perintah daripada Allah, diizinkan untuk beralih daripada menghadap Baitul Maqdis menghala ke Kaabah. Sebab hati Nabi lebih senang menghadap ke Kaabah sebagai kiblat dalam solat.
akhirnya diturunkan ayat oleh Allah Subhanahu wa taala yang sedang kita baca, yang telah kita mulakan minggu lepas, memerintahkan agar Rasul sallallahu alaihi wasallam berpaling ke Kaabah sebagai kiblat. Ada perbincangan di kalangan para ulama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya. Para ulama tidak pertikaikan daripada awal sampai Madinah selama 16 ataupun 17 bulan lamanya menghadap Baitul Maqdis. Turun ayat ini, pindah menghadap ke Kaabah. Okay. Yang jadi persoalan dibincangkan oleh para ulama ialah masa di Mekah sebelum hijrah. Masa di Mekah sebelum hijrah itu, kiblat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat apakah menghadap Kaabah, ataupun daripada awal wajib solat di Mekah itu memang daripada awal menghadap Baitul Maqdis sahaja. Ini ulama beza pandangan. Ada sebahagian ulama mengatakan daripada awal wajib solat ketika Nabi dapat wahyu di Mekah sebelum hijrah itu daripada awal kiblatnya Baitul Maqdis sampai Nabi hijrah. Sampai di Madinah terus lagi ngadap Baitul Maqdis sampai 16 ataupun 17 bulan lamanya baru tukar ke Kaabah. Ini menurut satu pandangan. Pandangan yang kedua mengatakan Nabi itu sallallahu alaihi wasallam semasa di Mekah sebelum hijrah memang kiblatnya dah ngadap Kaabah dah. Lebih kurang sampailah Nabi itu berhijrah sampai di Madinah. Sampai di Madinah disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadap Baitul Maqdis pula. 16 bulan, 17 bulan barulah turun ayat yang menyuruh pindah balik menghadap ke Kaabah. Jadi ulama beza pandangan. Masa di Mekah ngadap Kaabah ke kiblatnya ataupun Baitul Maqdis, tidak ada kesepakatan pendapat ulama. Dan kita pun tak nak masuk dalam bab itu. Bagi kita tidak menjadi masalah. Siapa nak ikut pendapat kata Nabi dulu kat Mekah ngadap Kaabah, pindah Madinah ngadap Baitul Maqdis, kemudian suruh ngadap Kaabah balik, terpulang kalau nak pegang pendapat itu. Yang nak ikut pendapat ulama golongan kedua mengatakan tak, daripada awal di Mekah memang dah menghadap Baitul Maqdis dah, sambung sampai di Madinah menghadap Baitul Maqdis juga, tapi lepas 16 ataupun 17 bulan barulah dipindahkan menghadap Kaabah. Itu tidak menjadi masalah kepada kita, ya, tak timbul isu apa-apa. Tapi yang nak jadi pengajaran ialah bila di Madinah lepas menghadap Baitul Maqdis disuruh menghadap Kaabah. Baik. Kemudian perkara itu dipertikaikan oleh orang-orang Yahudi. Apa ni dah menghadap Baitul Maqdis bagus-bagus sama kiblat dengan kita, kata dia Nabi. Apa orang-orang Yahudi kata, sekarang pergi pindah balik ke Kaabah. Dipersoalkan perintah daripada Tuhan. Maka Allah membahasakan mereka sebagai sufaha. Ingat tak tuan, minggu lepas saya qulus sufaha minan nas, orang-orang yang bodoh itu daripada kalangan manusia akan berkata demikian. Kita dah baca ayatnya, ya. Tak bijak jadi manusia persoalkan perintah Allah. Itu milik Allah kan, kita kata kemarin. Semua arah alam ini milik Allah. Itu hak Allah. Allah nak tentukanlah. Baik, kemudian kita baca sebahagian ayat 143 kemarin. Kita menyebut tentang seperti mana Allah menetapkan kiblat menghadap ke Kaabah menjadi kiblat kita sampailah hari kiamat nanti. Allah juga menetapkan bahawa umat Islam ini ialah ummatan wasata. Ummatan wasata, umat pertengahan. Dan kita dah huraikan kemarin, jangan salah faham pertengahan itu apa maksudnya, ya. Bukan maknanya kita ini bukan umat yang nak mencapai yang terbaik, tidak. Bila suruh berusaha, tak apalah ustaz, lebih kurang kita umat tengah-tengah aja. Bukan begitu maksudnya. Berusaha yang terbaik, beramal yang paling baik, mencari keredaan Allah, kita berlumba-lumba. Kata Allah, fastabiqul khairat, berlumba-lumbalah kamu bersegera mendapatkan kebaikan yang banyak daripada Allah. Fastabiqu, berlumba-lumba. Orang kalau berlumba maknanya nak menang ke nak kalah? Menang. Itu namanya lumba-lumba.
Ada orang masuk perlumbaan, masuk competition, masuk apa ni pertandingan, niatnya ada berapa peserta? Ada 20. Okeylah, aku nak lumba dapat tempat ke-10. Macam mana orang masuk lumba nak dapat tempat ke-10? Kata kita tengah-tengah ummatan wasatatan. Berlumba mesti di hadapan, ya kan? Allah kata berlumbalah, fastabiqu al-khairat, untuk mendapatkan kebaikan. Tapi yang kita kata kemarin, pertengahan maknanya apa? Seimbang, ya kan? Antara keperluan rohani, keperluan jasmani, antara hak peribadi dengan hak masyarakat, antara hidup dunia dengan hidup akhirat. Seimbang, tidak terlalu ke kanan, pentingkan dunia, lupakan akhirat. Na'udzubillah. Tak terlalu ke sana pula, ingat akhirat terus sampai tak nak ingat dunia dan tanggungjawab kita hidup di dunia pun tidak juga. Nah, kita sampai itu dalam pertemuan kita minggu lepas, sampai kalimat wa yakunar rasulu alaikum syahidah. Cuma sebelum saya sambung, ada satu persoalan. Ada yang bertanya kepada saya selepas kelas minggu lepas, Ustaz, dia kata, kan dalam perbincangan kita katakan ummatan wasata itu umat yang seimbang, tengah-tengah, betul tak? Tidak terlalu ke barat, tidak terlalu ke timur, tidak terlalu ke kanan, tidak terlalu ke kiri. Jadi saya buat kemarin lebih kurang ada garisan, tak boleh ke sana sangat, tak boleh ke sini sangat. Kita kata di tengah-tengah inilah ummatan wasata, seimbang, kita kata wasata, pertengahan. Jadi ada yang tanya dengan saya, Ustaz, macam mana Ustaz kata macam tu? Kalaulah ini dunia, keperluan dunia, hidup dunia, dan katakanlah ini keperluan hidup akhirat, dia kata tak betul lah Ustaz, kalau kita kat tengah-tengah. Kenapa tak betul? Dia kata dalam Quran kan banyak ditekankan bahawa yang akhirat itu lebih utama daripada dunia. Walal akhiratu khairul laka minal ula, dan sesungguhnya hidup akhirat itu lebih utama, aula, daripada hidup dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, dan akhirat itu lebih baik, ya, dan lebih kekal daripada hidup dunia. Jadi kalau tengah-tengah ni tak betul, kata dia. Sebab orang Islam patutnya akhirat lebih daripada dunia, ya kan? Sebab akhirat lebih kekal, akhirat lebih baik, kata Allah. Akhirat lebih utama daripada dunia. Kita ini memanglah tak tinggalkan dunia, kita memanglah ada tanggungjawab dunia, tapi tak bolehlah tengah-tengah, sebab akhirat lebih utama daripada dunia. Saya kata, tuan, baiklah, betul juga, ya kan? Betul juga. Cuma perkataan wasata ni kita kena faham. Wasata ni maknanya yang ada di tengah, bukan bermaksud mesti exactly in the middle. Kalau yang ini 100 meter, bila kita kata wasata, bukan mesti yang ini 50 meter, yang ini 50 meter, mesti kat tengah-tengah. Tidak. Wasata is anything in between. Wasata maknanya di antara ini dengan ini, dia ada di tengah. Mungkin sini, ni pun wasata juga, sebab dia di antara akhirat dengan dunia. Yang ini pun wasata juga. Faham tak tuan? Jadi kita kata, bagi orang Islam dia perlu seimbang. Bila seimbang, dia meletakkan sesuatu di tempatnya yang sebenar. Antara kehidupan akhirat dengan kehidupan dunia, kehidupan akhirat lebih utama, lebih kekal, lebih menjadi matlamat daripada kehidupan dunia. Dari segi itu, kita kata sepatutnya yang tengah itu di sinilah. Sini lebih ke akhirat daripada dunia, ya kan? Sini wasata tak? Sebab dia berada di antara dunia dengan akhirat. Dari sudut itu. Tapi dari sudut berikan perhatian apa yang perlu kita buat sekarang, yang lebih utama yang mana? Yang lebih utama yang Allah kasih sekarang. Akhirat kita belum boleh buat apa-apa lagi, belum sampai. Yang Allah beri umur kepada kita sekarang di dunia. Sekarang inilah yang kita perlu kerjakan lebih utama sebelum sampai akhirat.
dari segi kerja, dari segi usaha, dari segi amal, dari segi ibadat, kewajipan yang sekarang ini perlu kita fikirkan terlebih dahulu sebagai bekalan kepada akhirat. Sebab itu kita minta Rabbana atina fid dunya ke fil akhirah dulu? Fid dunya hasanah. Loh, kok minta dunia hasanah dulu, tak minta akhirat hasanah dulu? Kan akhirat lebih utama. Kita kata yang kebaikan kita nak usahakan yang di dunia terlebih dahulu, sebab kita berada di dunia sekarang ini. Nampak tuan? Satu sudut wasata maknanya kita mesti di sini, satu sudut wasata maknanya kita mesti ada di sini. Macam kalau orang buat timbangan ya, ini timbang kedai-kedai dululah. Kedai sekarang tak ada timbang macam gini lagi. Masih ada? Tak ada kan? Kalau yang ini dulu ada timbang apa, dacing, itulah dia ada letak besi ya, yang 1 kilo 2 kilo besi 5 kilo ya. Kalau yang ininya ringan, yang ini besar ya kan. Ini bukan dacing yang seperti ini ya, dacing yang kita kata yang seperti ini. Kan ada kat kedai-kedai dulu timbang ya. Kalau ini tak seimbang walaupun kat tengah-tengah, betul tak? Dia akan sengit, ya kan? Jadi kalau ini berat, dia kena lebihkan di mana? Lebihkan di sini. Nanti apik tu pun timbang, dia tengok, oh ini dah cukup 2 kilo ataupun 3 kilo berdasarkan kepada besi timbangannya tadi kan? Ini wasata seimbang, walaupun nampak bukan betul-betul di tengah, ya kan? Ini yang kita perlu fahami dalam kehidupan kita di dunia. Tidak boleh hanya fikir dunia, lupakan akhirat. Itu bukan ummatan wasata. Tak boleh hanya fikir akhirat, tinggal dunia. Itu bukan ummatan wasata. Perlu ada di tengah-tengah antara dunia dengan akhirat. Tapi lebihkan akhirat ke, lebihkan dunia ke, yang penting di tengah-tengah antara dunia dengan akhirat. Nampak tak? Antara keperluan jasmani dengan keperluan rohani kita, agak-agak mana yang perlu kita lebihkan keutamaannya? Rohani ke jasmani? Ada masanya jasmani perlu diberikan perhatian lebih. Sebagai contoh, bila kita ini dalam keadaan serba tidak cukup, keluarga kita tak cukup makan, keluarga kita pula kerja tak sungguh-sungguh pada waktu itu, keperluan jasmani diberikan keutamaan. Sebab bila keutamaan jasmani diabaikan, anak-anak makan tak cukup kita biarkan, tempat tinggal tak sempurna kita biarkan, macam mana nak sampai anak itu dapat membangun keperluan rohaninya? Tak boleh sampai, ya kan? Sebab itu juga kalau kita lihat sebagai contoh dalam kisah Ammar bin Yasir, kan ada sahabat Nabi SAW, keluarga Yasir. Sayyidina Yasir dengan istrinya ketika berada di Mekah itu disiksa, diazab oleh orang-orang kafir, sampaikan akhirnya nyawa tu dah kat hujung dah, diancam oleh orang kafir, tinggalkan agama Muhammad, balik pada agama yang asal, tak nak mati engkau. Maka Sayyidina Yasir dan istrinya pilih untuk pertahankan iman. Gugur mereka diazab dan disiksa, mendapat tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, ya kan? Dia pelihara iman dia. Matilah. Tapi anak mereka yang namanya Ammar, bila dalam keadaan demikian, dia nak selamatkan nyawanya, dia katakan, ayolah sekarang aku tinggalkan agama Muhammad, aku tak percaya dengan agama Muhammad lagi. Lalu dilepaskan oleh orang-orang kafir yang telah membunuh mak dan bapa dia. Lepas dia, selamat dia. Tapi dia balik kepada Rasulullah SAW dalam keadaan menangis, takut, mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, macam mana dengan iman aku? Bagaimana Allah menerima aku? Kenapa? Rupa-rupanya pasal nak selamatkan nyawa, dia sanggup melafazkan kalimat kufur. Wah, kalau kita apa kita buat?
pukul aja lah. Apa iman tak kuat nak pertahankan sampai sanggup mengatakan perkataan kufur, pukul aja kalau kita kan. Tapi Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat, siapa pun yang maksudnya lebih kurang siapa pun dalam keadaan kalau memang terancam nyawanya, sampai terpaksa untuk selamatkan nyawa, terpaksa melafazkan kalimat kufur, yang penting hatinya tetap teguh dengan keimanan, tidak menjadi masalah. Nah, jadi kita nampak antara iman bagi Sayyidina Ammar itu, antara iman dengan nyawa keperluan fizikal, ya kan? Iman keperluan hati, rohani, ya kan? Dalam keadaan demikian Sayyidina Ammar berikan keutamaan yang mana? Keutamaan kepada nyawa, ya kan? Fizikal. Allah terima. Allah kata yang penting hati tetap dengan keimanan. Nampak tak tuan? Jadi begitulah. Tapi kalau dah secara umum antara keperluan fizikal dengan keperluan rohani, kan bagi orang yang beriman dia tahu kalau fizikalnya sakit memang mudarat, tapi tak sedahsyat mudarat dan keburukannya kalau rohaninya itu berpenyakit. Rohani sihat lebih utama daripada badan yang sihat. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah mengingatkan bahawa Allah lebih melihat hati kamu, bukan Allah lebih lihat kepada rupa paras kamu yang zahir, ya kan? Jadi ada masanya kena seimbang. Kadang-kadang tarik sana sikit dalam keadaan yang tertentu, ada keadaan tertentu kena kesini sedikit, supaya benda tu seimbang. Asalkan wasata di antara ini dengan sana, dia ada di mana-mana yang tengah ini. Boleh faham maksud saya ni? Ya, ini sebagai menjawab pertanyaan orang yang selepas kuliah minggu lepas tanya, takkan betul-betul tengah je Ustaz? Akhirat kan lebih utama daripada dunia. Ya, memang betul. Jadi kita seimbangkan, mana yang lebih akhirat, lebih akhirat, mana yang perlu lebih dunia, kita lebih dunia, ya. Baik, mudah-mudahan itu tidak membingungkan tuan-tuan sekalian, insyaAllah, ya. Sekarang kita sambung cerita dalam ayat 143. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ. Dan tidaklah kami jadikan kiblat. Kami kat situ siapa agak-agak tuan? Allah. Dan tidaklah kami, yakni Allah, jadikan kiblat allati kunta alaiha, yang dahulu kamu itu menghadapnya, ya, illa, kecuali semata-mata bertujuan untuk lina'lama man yattabi'ur rasul. Kecuali untuk apa? Lina'lama. Apa makna lina'lama dalam terjemahan yang tuan-tuan ada? Illa, kecuali untuk, melainkan untuk mengikuti, bukan? Jadi ujian, okey, ujian, ya. Dalam yang ada pada saya ditulis agar, melainkan agar kami mengetahui, ya, siapa yang ikut Rasul daripada orang yang qalibu ala akibaih, yang belot ataupun yang berpatah balik dalam pendiriannya. Baik, Allah Subhanahu wa ta'ala nak terangkan yang kiblat yang sebelum ini yang kamu ngadap, maknanya yang kemarin selama 16 ataupun 17 bulan kamu menghadap Baitul Maqdis, ya kan? Kami jadikan kiblat yang dulu itu begitu, kemudian sekarang kami tukar. Kiblat yang dulu itu memang Allah tetapkan dengan tujuan apa? Lina'lama. Lina'lama siapa yang taat ikut Nabi dan siapa yang belot ataupun siapa yang berpatah balik meninggalkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lina'lama. Cuba kita tengok perkataan ini. Li maknanya untuk.
Na'lama, kami. Asal makna na'lama untuk kami ketahui, so that we know. Okay, baik. Pelan-pelan ya, cuba perhatikan ayat ini. Dari segi bahasa, lina'lama maknanya supaya ataupun untuk kami ketahui, so that we know. Cuba kita lihat ayat tu balik. Kami jadikan kiblat kemarin tu, yang sementara kamu menghadap Baitul Maqdis sahaja dulu, itu tak lain tak bukan semata-mata hanya tujuannya supaya kami tahu siapa yang taat ikut Rasul, siapa yang degil persoalkan tak nak ikut Rasul. Nampak tak? Jadi bila buat itu sebagai ujian rupanya. Bila Allah suruh menghadap Baitul Maqdis, tengok siapa ikut, siapa tak nak ikut. Kemudian bila diubah daripada Baitul Maqdis, ubah pula ngadap kiblat ke Kaabah, juga tujuannya sebagai ujian untuk diketahui siapa yang taat nak ikut, siapa yang degil tak nak ikut. Boleh faham? Maka sebab itu kalau kita lihat berdasarkan ayat ini ada kisah riwayatnya. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap Baitul Maqdis, ada sebahagian sahabat Nabi pun yang tak selesa dalam diri mereka. Apa asal kita nak kena menghadap kiblatnya orang Yahudi ini, ya? Kita, agama kita kan warisan daripada Nabi Allah Ibrahim. Itu lebih awal, itu tempat yang memang rumah Kaabah itu dibina sebagai tempat tumpuan ibadat. Lah, apa asal kena ngadap Baitul Maqdis? Nampak tak? Ada orang yang tak kuat imannya, persoalkan perintah Allah. Bila disuruh tukar ngadap Kaabah, ada pula orang Yahudi persoalkan, apa Muhammad dah bagus-bagus ngadap Baitul Maqdis sama macam kita, ada tukar pergi Kaabah pula. Antara kedua cerita ini ada orang yang goyang. Macam manalah agama aku pegang ni, sekejap sana, sekejap sini, Baitul Maqdis pindah Kaabah pula. Ni apa cerita ni? Nampak tak tuan? Jadi rupa-rupanya Allah atur hikmah. Bila Allah buat pertukaran, ada kiblat sebelumnya, ada kiblat selepas itu, sebenarnya untuk ujian. To show, lina'lama, supaya kami ketahui siapa yang ikut, siapa yang tidak mahu ikut. Jelas sampai sini? Jelas? Timbul satu persoalan yang besar dalam masalah tauhid dan akidah. Apa masalahnya? Cuba ikuti pelan-pelan ya, InsyaAllah. Kalau Allah kata kami buat ujian itu, kami tentukan ada kiblat lama, ada kiblat baru, tukar. Tujuannya supaya kami tahu, so that we know, lina'lama, supaya kami tahu siapa ikut, siapa tak ikut, siapa teguh iman, siapa yang goyang iman, ya kan? Persoalan ialah, apa kalau Allah tak buat ujian tu, Allah tak tahu ke? Sampai nak kena test baru Allah dapat tahu. Kalaulah Allah itu menguji, kemudian tujuannya untuk tahu, lepas ujian baru Allah tahu, maknanya ilmu Allah itu ada kekurangannya. Kenapa kita katakan ilmu Allah ada kekurangan kalau macam itu? Sebab sepatutnya ilmu Allah, Tuhan yang maha sempurna, sifatnya yang maha sempurna, Allah itu tahu segala-galanya. Yang telah berlaku pun Allah tahu, yang sedang berlaku pun Allah tahu, yang akan datang berlaku pun Allah tahu. Allah pasti tahu setiap hambanya ni jenis yang macam mana. Kalau aku uji boleh pas ke tak pas, tak payah uji, Allah tahu dah. Ya tak? Kalau sampai nak kena uji, baru Allah tahu. Tak uji, Allah tak tahu. Lah, tak sempurnalah ilmu Allah macam tu. Nampak tak tuan? Jadi apa makna lina'lama sekarang ni? Tuan nampak tak persoalan tauhid dekat situ? Persoalan akidah. Apa maksud ayat ini? Tak mungkin Allah tak tahu kalau tak uji terlebih dahulu. Allah dah tahu dah.
ini orang ini walaupun belum lahir akan lahir 500 tahun daripada sekarang. Allah dah tahu. Daripada keturunan kita, kalau lah usia dunia ni masih panjang, 500 tahun akan datang, siapa yang lahir daripada keturunan kita nanti, ya kan? Allah dah tahu walaupun benda tu lama belum berlaku. Antara zuriat kita nanti yang namanya ini, yang lahirnya tempat ini, yang mak bapaknya ini adalah orang yang beriman ataupun tidak, Allah tahu tak? Tahu. Kenapa ayat ni mengatakan kami uji kiblat itu, ada lama ada yang baru, supaya kami dapat tahu siapa ikut, siapa tak ikut. Macam mana tuan? Jadi Allah Maha mengetahui ke tidak? Apa maksud ayat ini? Nah, di sini kita melihat bahasa Al-Quranul Karim. Ayat-ayat seperti ini telah diterangkan oleh para sahabat dan juga para ulama kita. Maksud lina'lama di sini bukan supaya Allah tahu yang mana sebelum itu Allah tak tahu, tidak. Maksud lina'lama ialah supaya kami tunjukkan apa yang kami dah tahu. Ya, ini dari segi bahasa, untuk kami tahu. Maksud sebenarnya ialah supaya ataupun untuk kami, iaitu Allah, tunjukkan apa yang kami tahu. Kami ketahui. Allah tahu tak seorang itu ikut atau tak ikut? Allah tahu. Allah tahu tak seorang itu akan taat ataupun akan engkar? Allah dah tahu. Tapi Allah nak tunjukkan kepada makhluk-makhluknya, Allah nak tunjukkan kepada hamba-hambanya apa yang Allah dah sedia tahu dah. Sebab itu kalau kita lihat kitab tafsir dalam bahasa Arab pun disebut linudhhira li'ibadina ma'alimna, untuk kami tunjukkan, nyatakan kepada hamba-hamba kami apa yang kami dah tahu dah, supaya nanti kalau dijalankan penghakiman dan pengadilan pada hari pembalasan, manusia ini tidak boleh persoalkan depan Tuhan mengatakan, kalau tak diuji dulu, kalau tak nyata menjadi bukti, nanti orang yang nak diazab takkan kata, ya Allah, mana kau tahu? Tak ada bukti pun, kalau kau uji aku akan gagal. Nampak tak? Jadi untuk mematikan hujah itu, jangan sampai ada orang yang boleh mempersoalkan kembali keadilan hukuman Allah. Allah buat ujian supaya nampak pada kita semua, tengok orang ni betul pun. Allah dah tahu dah yang orang ni kalau diuji akan berjaya dengan keimanannya, orang itu diuji akan gagal kerana tunduk kepada nafsunya. Nampak tak tuan? Tuan-tuan, kalau Allah jadikan kita sebagai manusia, katalah, dan Allah tak aturkan hidup kita penuh dengan ujian, katalah, Allah jadikan manusia, nah ni fatris, katalah, dah hidup, Allah kata nah masuk syurga ataupun masuk neraka. Sebab Allah tu tahu, aku ni tengok muka patris tu, katalah lebih kurang bahasa kita lah, tengok muka patris tu kalau kasih hidup 60 tahun kat dunia pun tak guna, degil kepala batu dah, tunduk pada nafsu. Memang kalau kasih ujian apa pun akhirnya masuk neraka juga. Allah tahu tak? Tahu kan? Tapi kalau Allah buat macam tu, katalah, jadikan Muhammad Fatris Bakaram, lepas jadi terus dewasa besar macam gini, terus masuk neraka. Allah kata, dah memang layak, tahu dah, kenal sangat kau ni masuk neraka dah. Bayangkan, boleh tak saya melawan hujah kat mahkamah? Akan ada orang melawan hujah, ya Allah, tak ada bukti pun, kalaupun kau tahu tak ada bukti pun, aku akan gagal dalam ujian. Nampak tak? Allah jadikan manusia hidup dengan ujiannya. Kita yang pilih sama ada kita nak taat ataupun tidak. Kita pilih taat, Allah dah tahu dah itu pilihan kita. Kalau kita pilih untuk tidak mahu taat, Allah dah tahu dah itu pilihan kita. Ya kan? Allah tahu. Jadi Allah biarkan benda itu, Allah atur, ada ujiannya supaya nampak, terbukti benar keadilan dan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jadi saya ulang lagi sekali tuan, susah kan nak faham? Ustaz ni cakap dalam sangat lah bab tauhid akidah ni. Bingung saya. Jangan bingung-bingung. Kita nak tegaskan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala mengatur syariatnya itu ada tujuan, bukan sia-sia. Nombor satu. Kalau Allah kata menghadap Baitul Maqdis, ada tujuannya. Allah kata tukar sekarang daripada Baitul Maqdis menghadap Kaabah, juga ada hikmah dia. Itu nombor satu. Nombor dua, dalam masalah cerita pindah daripada menghadap Baitul Maqdis kemudian menghadap kiblat Kaabah, Allah kata dalam ayat lina'lama, tujuannya supaya kami tahu siapa ikut, siapa tak ikut, ya kan? Timbul persoalan, apakah kalau tak buat tes dan ujian itu Allah tak tahu siapa yang akan taat dan siapa yang akan ingkar? Kalau sebelum buat tes, sebelum ada ujian Allah tak tahu, maknanya tak sempurna pengetahuan Allah, ilmu Allah, ya kan? Maka kita lihat memang dah diterangkan daripada dulu lagi. Bahasa Al-Quran, kalau Allah mengatakan supaya kami tahu, bukan pasal Allah atas tak tahu asalnya, ya, tetapi maksudnya supaya kami tunjukkan kepada manusia apa yang kami dah tahu dah. Menjadi bukti dan tidak boleh menjadi hujah untuk mempersoalkan nanti keputusan penghakiman yang akan ditentukan oleh Allah pada hari penghabisan. Jelas? Alhamdulillah, ya. Jadi tauhid bagi kita, akidah, kepercayaan dan keyakinan kita ialah Allah itu Al-Alim, yang maha mengetahui. Semuanya Allah tahu dah. Kita cakap pun Allah tahu, yang kita tak cakap sembunyi dalam hati pun Allah tahu. Yang dalam hati tu kita simpan 10 tahun pun Allah tahu. Yang dalam hati sedetik, 1 minit, lepas tu kita padam pun Allah tahu juga. Apa yang kita buat Allah tahu, bila dilihat oleh pandangan manusia yang lain. Apa yang kita buat Allah juga tahu, walaupun perbuatan itu dalam keadaan kita seorang diri dalam bilik, tak ada siapa yang lain yang melihat kita. Allah tahu tak? Allah tahu. Ya, itu pegangan akidah kita. Iktibarnya ialah ingat, dalam kita hidup sebagai hamba Allah yang mengaku beriman, taat pada perintah Allah. Sami'na wa ata'na. Kalau Allah kata beginilah hukumnya, begitulah hukum yang kita terima daripada Allah. Itu ujian daripada Allah. Kalau Allah kata minum arak tu haram, maka haramlah arak bagi kita. Allah, Ustaz, arak ni kan minuman yang glamour. Ada Coke 7up ni murah, kata dia. Saya kalau minum yang satu tin kecil je sampai $10, kan standard. Alah Ustaz, minum arak ni kalau mabuk, minum terus tak tahu sedar dunia, dah cakap bukan-bukan. Saya minum masih waras lagi, ya kan? Alah sikit je Ustaz, tak sampai mabuk pun, ni kasih panas badan lah, sejuk lah, duduk negeri-negeri sejuk, ada winter ni, ada snow ni. Allah kata haram, haramlah hukumnya. Dan tujuan sebagai ujian kepada kita, nak taat ke tak nak taat, ya kan? Kalau Allah dah atur hidup jadi manusia, teruskan zuriat dan keturunan, Allah syariatkan perkahwinan, perkahwinan itulah yang kita ikuti jalannya. Jangan saja-saja cari orang nak campur apa semua, kahwin tak kahwin belakang cerita, tak boleh. Alah Ustaz, itu zaman orang Arab naik unta duduk dalam kemah. Kita sekarang ni dah biasa, siapa nak duduk serumah dengan siapa dia punya suka, tak ada orang kacau, dia tak kacau orang, orang tak kacau dia. Suka sama suka, setuju setuju. Apa nak kecoh-kecoh? Kita kata haram tetap haram. Ujian kepada kita. Allah kata, maka carilah pasangan, berkahwinlah lelaki dengan wanita. Tak, saya lelaki tapi saya berkenan dengan lelaki je, ya kan? Itu dulu Ustaz, zaman Nabi Lut yang tak boleh. Sekarang kita syariat Nabi Muhammad, bukan syariat Nabi Lut.
Sekarang kita dah sama-sama hak asasi manusia. Siapa ndak, siapa suka, it's our right to love. Ujian daripada Allah. Bukan Allah tak tahu kita akan taat ke ataupun kita akan ingkar, tapi ujian itu sebab Allah nak tunjukkan kepada kita nanti pada hari kiamat jangan nak persoalkan keputusan Allah. Aku dah berikan ujian, kamu sendiri pilih untuk gagal dalam ujian tersebut. Sing lanang carinya wedok ya Pak ya. Jangan lanang ngada-ngada nak lanang wedok, nak dengan wedok. Jangan. Tapi Ustaz, kesianlah. Abang saya mungkin, adik saya mungkin, jiran saya mungkin macam tu Ustaz. Ya, dengan penuh keihsanan. Kita kasihan, kita prihatin, kita tak setuju, tapi kita bantu dia untuk mencari Tuhan. Masalahnya nafsu beraja dalam hati sebab tidak yakin dan tidak nampak keagungan dan ilmu Allah. Allah tahu rahsia kita, Allah tahu keinginan kita, Allah tahu keadaan diri kita. Tetapi bila kita tak menyedari ilmu dan pengetahuan Allah tentang kita, kita buat tak tahulah dengan Allah. Itu jadi masalahnya, ya kan? Semua ini adalah ujian. Kata P. Ramlee, cobaan. Sebab itu kalau tengok cerita P. Ramlee, ambil iktibarnya. Betul tak? Dunia ini cobaan. Allah kata memang kami nak uji, nak tunjukkan siapa taat, siapa yang tidak. Ayo kita sambung terus. Ustaz ni ngomelnya pergi jauh-jauh kan nanti tak habis lagi cerita. Wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah, kata Allah. Dan sesungguhnya keputusan Allah untuk pindahkan kiblat itu sesuatu yang berat, kecuali bagi orang yang memang diberikan hidayah oleh Allah. Nak tukar kiblat bagi sebahagian manusia itu benda berat. Kita kalau dah terbiasa dengan sesuatu suruh tukar, berat. Kalaupun badan tak susah nak tukar menghadap kiblat yang lain, tapi dalam hati timbul persoalan, apa tukar-tukar ni? Tak konsisten. Kenapa Nabi suruh tukar? Kenapa Allah suruh tukar? Ya, ada change of mind ke Allah ni lah, kan? Satu yang jadi berat persoalan, ya kan? Illa, kecuali kata Allah, 'alal ladzina hadallah, orang-orang yang Allah beri hidayah hatinya. Bila orang kalau dapat hidayah, dapat pimpinan, dapat cahaya taufik daripada Allah, Allah tentukan apa pun pada kita tidak menjadi masalah sebab ada hidayah. Sebab itu banyak kali saya sebut dalam kuliah-kuliah yang lepas, pentingnya kita ini ada ilmu pandai macam mana pun, jangan sombong minta hidayah daripada Allah. Tiap-tiap hari dalam solat, tiap-tiap rakaat kita baca Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Sebab itu saya nak pesan dengan penuh rasa kasih sayang saya, kalau ada yang hadir, kalaupun yang tak hadir, yang mengikuti ceramah ini, kuliah ini daripada internet, kalau yang tak ikut live pun ada rakaman, boleh tengok dalam YouTube nanti sebagai contoh. Saya nak pesan, kalau tuan-tuan, puan-puan, adik-adik, remaja-remaja kita yang menghadapi ujian dalam kehidupan ini, merasa sesuatu kesulitan dan kepayahan nak taat kepada perintah Allah, susahlah Ustaz, memang hati saya dah macam gini, jiwa saya macam gini, saya ni nampak lelaki je Ustaz, tapi saya perempuan terperangkap dalam tubuh lelaki, sebab itu saya nak cari lelaki juga yang lain. Tuan-tuan, susah macam mana pun, panduan kita, carilah hidayah pimpinan daripada Allah. Bila kita berjalan dalam kegelapan, kita teraba-raba, kita tidak merasakan sebenarnya ada yang pimpin tangan kita untuk kita cari tempuh jalan membawa keselamatan. Kita rasa kita tak pimpin siapa-siapa, tak ada siapa nak pimpin kita, tak ada siapa tempat pergantungan dan panduan kita. Saat itu kita akan terus merayap dalam kegelapan dan kesesatan.
Tetapi bila kita mohon dengan Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, dengan penuh hati kita, kesungguhan jiwa kita, minta dengan Allah, ya Allah, aku nak kau pimpin aku, ya Allah. Minta, ya Allah, kau bimbing aku, taufik hidayahmu, petunjukmu aku harapkan, ya Allah. Tuan-tuan, minta betul-betul sungguh-sungguh dengan Allah. Allah akan berikan kekuatan kita melawan hawa nafsu kita. Allah akan berikan kita ini ketetapan hati untuk mencari keridaan-Nya, lulus dalam menghadapi ujian dalam kehidupan dunia kita. Masalahnya kita ini selalu lupa dengan pimpinan Allah. Kita tak mencari pimpinan Allah. Ya. Cuma manusia ni pelik lah. Pelik sangat manusia. Kalau dalam kehidupan dunia yang nyata, bila kita berjalan satu tempat, kita tak tahu mana nak menghala, tempatnya gelap, tak ada siapa tempat kita nak bertanya, tak ada orang lain tempat kita mengajukan persoalan, kita jalan takut kita. Aku sampai mana ni? Ni ada lorong, ada kanan, ada kiri, nak belok mana ni? Jalan sana pun gelap, jalan sini pun gelap. Takut kita, ya kan? Bayangkan kita masuk sesat. Kalau orang jogging kat MacRitchie tu, katalah MacRitchie tu, balik kerja, nak jogging siang tengah terang kerja, balik kerja pukul 6.30 baru nak mula jogging kat sana, nak sihatkan badan. Lari, tak pusing mana, tiba-tiba gelap dah 7.30, orang lain tak ada, lampu padam, gelap. Apa perasaan kita? Takut. Ini aku nak belok sini, lari mana, depan tak nampak, kiri tak nampak, kanan tak nampak, ni salah masuk hutan MacRitchie, tuan. Ya kan? Tak keluar kita, takut. Buka-buka handphone, bateri habis pula. La ilaha illallah. Nak calling minta tolong orang, tak boleh. Jerit-jerit tak ada yang nyaut. Apa perasaan kita? Takut. Tapi kenapa dalam kehidupan rohani kita menempuh ujian, mencari matlamat Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tak pernah rasa takut bila kita berada dalam kegelapan? Kita tu suka ketawa, terus bergelumang dalam kesesatan pun tak jadi masalah. Kita tak berusaha untuk cari panduan dan pimpinan daripada orang. Kalau jalan yang zahir kita takut kalau kita sesat, tapi perjalanan hakikat kita sebagai manusia, kita tak takut bila kita sesat. Pelik tak manusia ni? Pelik manusia. Sesat dunia, paling-paling pun 3 hari lapar dalam hutan, kawan dengan monyet dan kera. Tapi kalau sesat perjalanan menuju akhirat, mendapatkan keridaan Allah, subhanallah, akibat mudaratnya khalidina fiha abada, kekal kita dalam neraka itu nanti selama-lamanya, na'udzubillah. Baik, jadi perintah Allah sebagai ujian, dan semua perintah Allah tu berat walaupun nampak mudah, kecuali orang yang dipimpin Allah. Ya kan? Tuan, nak solat berat ke ringan, saya tanya? Sembayang tak banyak, tak panjang, tak kena bayar apa-apa pun, tak ada disuruh sampai mandi bunga 7 jenis bunga, cari air 7 jenis perigi untuk mandi wuduk baru boleh sembayang. Tak, buka paip air bersih ambil wuduk sikit, Allah, ringan. Tapi bagi orang yang tidak mendapat hidayah daripada Allah, ringan ke berat solat tadi? Tuan-tuan, puasa bulan Ramadan, ringan ke berat, saya tanya? Boleh buat ke tak boleh buat? Malu kalau cucu dah 18, cucunya umur 7 tahun boleh puasa, yai ni tak nak puasa. Oh, tak larat yai. Padahal kalau jogging masih boleh 20 batu tu kalau jogging tu. Ya kan? Boleh buat. Puasa itu ringan. Bukan maknanya 24 jam tak makan, tak minum. Cuma cepatkan sikit kita punya breakfast kita. Pagi yang biasa kita lantak perata 3 keping tu, pukul 8 pagi, suruh cepatkan sikit aja sebelum 5.30 lebih kurang. Ya kan? Tengah hari, memang selama tengah hari pun biasa kita tak ada apa-apa kalau tak makan tengah hari. Kerja, sibuk, keluar jalan, waktu lunch pun kita merayap pergi shopping, makan pun kita tak ingat. Tak ada masalah kita.
Ya kan? Kenapa bila bulan puasa, alah letihnya tak makan, tak boleh makan. Hari biasa tak makan pun tak ada apa-apa. Malam tak boleh makan ke? Boleh. Yang biasa kita makan malam tu pukul 6.30 kita dinner. Nanti pukul 9 kita supper. Pukul 11 malam kita lantak apa, saya tak tahu apa nama. Bulan puasa atur maghrib kita makan malam. Ya kan? Peraturan, tinggal atur balik jadual timetable-nya. Boleh ke tak boleh? Senang, tak susah. Tapi bagi orang yang tak dapat hidayah daripada Allah, tak boleh puasa tuan, tak boleh. Sebab itu selalu minta hidayah daripada Allah. Illa 'alal ladzina hadallah. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, dan tidaklah Allah itu mempersia-siakan iman kamu. Allah tak sia-siakan iman kamu. Ini ada sebab nuzulnya. Sebab nuzul tu maknanya apa? Ada kisah di sebalik turun ayat ini. Apa makna Allah itu tidak sia-siakan iman kamu? Ada kisah di sebalik turun ayat ini. Apa kisahnya? Kisahnya ialah bila dah tukar kiblat, yang sebelum itu menghadap Baitul Maqdis, tukar ke Kaabah, ya kan? Ada sebahagian sahabat yang rasa risau, tanya dengan Nabi, "Ya Rasulullah, macam mana dengan sahabat kita seorang tu? Kemarin dia solat dengan kita ngadap Baitul Maqdis, belum kita tukar sekarang ke Kaabah, dia dah meninggal dah. Sampai dia meninggal sembayangnya ngadap kiblat Baitul Maqdis. Macam mana dia ya Rasulullah? Kesian dia tak sempat tukar ngadap kiblat Kaabah." Maka Allah turunkan ayat, "Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum." Allah itu tidak sia-siakan iman kamu. Kita buka kitab tafsir, kita akan dapat lihat kebanyakan ahli tafsir mengatakan maksud iman di sini ialah solat kamu. Ya. Dalam terjemahan Allah tidak sia-siakan iman kamu, dan kebanyakan kitab tafsir mengatakan maksud iman ini ialah solat. Kerana apa? Kerana solat itu bukti benarnya iman kita. Orang yang disuruh solat sengaja tak mau solat, imannya itu menjadi persoalan. Imannya questionable, pasal disuruh solat tak nak solat. Jadi bila ada sahabat tanya, macam mana dia tu ya Rasulullah, sahabat kita belum sempat pindah balik ke Kaabah ataupun ngadap Kaabah, dah meninggal dah dia. Dulu sembahyang ngadap Baitul Maqdis je ya Rasulullah. Allah turunkan mengatakan, dia dulu menghadap Baitul Maqdis sebab memang waktu itu perintah menghadap Baitul Maqdis. Allah takkan sia-siakan solat dia. Ya, Allah takkan sia-siakan. Tetap dapat pahala, tidak sesat dia semasa dia mati, menghadap kematiannya untuk kembali kepada Allah. Innallaha bin-nasi la raufur rahim. Sesungguhnya Allah itu terhadap manusia adalah amat lembut lagi amat mengasihani. Rauf, maha lembut Allah Subhanahu wa taala. Allah lembut. Sebab itu tuan, bila dalam menghadapi ujian nak mentaati Tuhan, kita lihat ada perintah suruhan, ada masanya terdapat larangan dan tegahan. Janganlah menganggap Allah itu sengaja nak aniaya kita, tidak. Allah bila atur syariatnya, Allah itu maha lembut, rauf, maha lembut kata Allah. Rahim, Allah maha mengasihani. Bukan Allah nak menyusahkan kita. Dan setiap yang Allah perintahkan tu ada kepentingan, keuntungan, maslahat untuk kita. Tuan ya, Allah suruh pindah daripada menghadap Baitul Maqdis ke Kaabah. Sebenarnya Allah bukan nak untung apa-apa. Kita ngadap mana pun kalau Allah suruh memang untuk kebaikan kita, untuk keuntungan kita. Ada maslahat, ada kepentingan dan ada keuntungannya untuk kita. Apa dia ya tuan-tuan? Bila Allah suruh mula-mula menghadap Baitul Maqdis, kemudian pindah ke Kaabah, supaya kita ni antaranya jangan menganggap Kaabah itulah Tuhan kita. Tak. Kalau Kaabah lah tu Tuhan, kalau kita kata Kaabah tu macam orang lain sembah berhala dia, itulah kita sembah Kaabah. Bila kita salat menghadap Kaabah tu kita menganggap kita sembah Kaabah, masalah. Kalau itulah Kaabah sembahan kita, takkan sebelum itu ada 16-17 bulan at least paling kurang di Madinah menghadap Baitul Maqdis. Nampak tak?
bila ada menghadap Baitul Maqdis, kemudian disuruh ubah ke Kaabah. Nah, menunjukkan ini hanyalah arah hadap kita dalam solat, tapi bukanlah itu sembahan kita. Kaabah bukan sembahan kita, tuan. Jangan kita samakan kita seperti orang yang sembah berhala. Itulah patung dia sembah, itulah. Tak, Kaabah bukan sembahan kita, itu arah. Sebab itu Allah kata kalau ubah, kita ubah, there's no problem. Sebab yang kita sembah Allah, ya kan? Yang kita sembah Allah, bukan Kaabah. Kemudian berikutnya, kalau kita salat menghadap Kaabah, tapi bukan Kaabah itu sembahan kita. Sembahan kita ialah Allah, dan Allah itu tidak ada arah yang tertentu, tak ada direction yang tertentu. Kenapa mesti sembahyang menghadap Kaabah? Kalau Kaabah bukan sembahan kita, kenapa tak boleh satu orang sembahyang menghadap sanalah, menghadap sana. Yang penting kita sembah Allah. Masuk Masjid Darul Makmur, satu ngadap tingkap sana, satu ngadap tingkap sana, satu ngadap umpan kat belakang. Allahu Akbar, cantik aja. Tak boleh ke? Kita kata Allah dah atur. Sebab apa? Sebab Allah hendak kita ini dalam beribadat kepadanya menghadap satu Kaabah dan kiblat kita. Kita semua, bahasa apa pun kita, bangsa apa pun kita, rakyat mana pun kita, negeri mana pun kita duduk, kat pulau mana pun kita tercampak, bila salat kita mengalah ke satu arah. Kerana itulah ikatan hati kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita menghadap Kaabah sebagai kiblat kita, dia ada ikatan tempat dan ada ikatan masa. Ikatan tempat maknanya kita mana pun kita menghadap yang satu, supaya kita dibersatu. Supaya bila kita nak berjamaah, dan jamaah itu penting dalam hidup kita sebagai orang beriman, kita tahu mana nak mengalah. Kalau tak ada ketentuan kiblat satu, kita masuk, Pak Imam kata aku ingat hari ni ngadap sana bagus. Bila kata tak, saya ingat sana lagi bagus. Datang Pak Noja pula tak ke belakang lagi bagus, Ustaz. Macam mana nak solat kita? Akhirnya Pak Imam jamaah sendiri, Pak Bilal buat jamaah sendiri, Pak Noja buat jamaah sendiri. Berpecah tak kita? Pecah. Ada ikatan tempat, ada ikatan masa. Sebab Kaabah itu didirikan dulu oleh Nabi Ibrahim. Daripada Nabi Ibrahim datangnya nabi-nabi. Nabi Isa, pengikutnya itulah orang-orang Nasrani. Nabi Musa, itulah Bani Israel dan Yahudi, ya kan? Bila kita datang sebagai umat Islam, kita kata kita ada ikatan dengan Nabi Ibrahim sampai nabi-nabi lepas itu sampai kepada kita, bahawa sepanjang zaman kita menghadap Kaabah, ada ikatan masa dengan Nabi Allah Ibrahim, ya kan? Tapi masalahnya kita salat juga, kita berjamaah juga, kita menghadap satu kiblat juga, tapi dalam kehidupan kita bergaduh tak habis-habis sepanjang masa. Kita sekarang dah sibuk, insya-Allah tak sabar menunggu Ramadan akan datang. Ada sahabat-sahabat kita di tempat lain terancam nyawa dan keselamatan mereka. Allah, dah tinggal seminggu nak Ramadan, tuan. Sahabat-sahabat, saudara-saudara kita di Iraq sedang bergaduh. Satu golongan tembak bom golongan yang lain, kocar kacir. Dah lah negara tu belum lagi dapat dibangunkan, semua sedang struggle, susah payah nak bangunkan hidup masyarakat yang aman. Itu ujian yang dihadapi oleh saudara-saudara kita. Yang pihak ini bergaduh, pihak sana bergaduh, yang lebih ramai tengah-tengah jadi mangsa dan korban pergaduhan dan peperangan. Allah, inilah tragedi yang dihadapi oleh masyarakat kita, oleh umat kita satu dunia. Sebab itu bila kita kat Singapura seperti ini, janganlah benda-benda yang boleh kita tangani, boleh kita atasi, kita besar-besarkan sampai kita pun nak bergaduh antara kita. Kasihan orang yang di sana bergaduh betul-betul sampai korban nyawa, tembak mati, jadi mangsa tengah jalan. Ada yang di pasar sedang belanja mati kena bom oleh orang yang mengaku sebagai orang Islam sendiri juga. Allah. Maka sebagai persiapan sebelum Ramadan, mereka memerlukan doa kita, mereka memerlukan sumbangan kita. Mohon ya Allah, Engkau damaikanlah kehidupan dunia umat Islam ini di mana sahaja mereka berada. Ya Allah, lindungilah saudara-saudara aku yang ada di Iraq, lindungilah saudara-saudara aku yang ada di Syria. Ya Allah, ya Allah, damaikanlah persengketaan di antara mereka. Macam mana kita nak dapat doa kita makbul kalau kita pun dengan kita, hati kita penuh dengan persengketaan? Kita dengan kita pun nak bergaduh.
tapi minta pada ya Allah kau damaikanlah mereka. Apa punya doa ni? Ya kan? Kita patutnya tersentuh, sedih kita. Umat Islam ini umat yang kalau ada bahagian satu badannya dicubit, yang bahagian badan lain pun terasa, ya kan? Di Iraq begitu keadaannya, di Afghanistan ya Allah, di Syria ya Allah. Ada tempat negara tu yang nak cari makan pun tak cukup, yang anak-anak kecil berkeliaran, maknya mati dibom, bapaknya mati ditembak, anak-anak kecil tak ada yang jaga tuan. Ada yang jadi duduk dalam kemah pelarian, tempat tinggal tak sempurna, hujan basah, sejuk ya Allah. Semua nak sambut Ramadan, semua nak mencari keridaan Tuhan. Kita di Singapura ini pula kita nak bergaduh sesama kita. Ayo jangan, kita langkah bersama. Ada masalah, kita tangani. Mungkin tuan-tuan ada cara yang tersendiri, mungkin saya ada cara yang tersendiri, pihak masjid ada cara yang tersendiri. Tak ada masalah, ya kan? Masing-masing dengan cara yang dirasa yang terbaik buat. Tapi antara kita jangan bergaduh. Kita kalau ada masalah, ayo ni masalah kita bersama. Mungkin itu caranya, pendekatannya, approachnya, cara macam gini dirasakan sesuai. Orang yang dirasa cara macam gini sesuai. Yang penting kita nak tangani masalah itu bersama. Kalau kita gaduh dengan kita lah, benda-benda yang boleh kita atasi pun kita nak perbesarkan, kita sampai nak bermusuhan, sampai kita nak kata mengata, nak cemuh mencemuh, Tuhan, malu kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Malu. Allah uji saudara kita kat sana lebih dahsyat daripada yang kita hadapi. Kalau betul hati kita ini punya kehalusan, punya rasa keprihatinan, punya rasa keperitan orang lain yang merasa kesengsaraan kita tu, rasa keperitannya tuan-tuan, jaga hubungan kita dengan kita. Mohon dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita antara kita kadang-kadang gaduh. Ini yang saya cakap ni kalau orang yang dalam dunia social media, Facebook, internet, tahulah apa maksud yang saya bicarakan ini. Tuan-tuan, masalah kita hadapi adalah masalah bersama. Yang kita nak selesaikan itu selesaikan bersama. Sebab kita nak mencari keridaan Tuhan yang sama. Allah atur kita ibadat pun menghadap kiblat yang sama. Yang menjadi keprihatinan kita ialah adik-adik kita, anak-anak kita. Kalau ada yang terikut-ikut dengan gaya hidup yang tak betul, macam mana kita nak bantu selamatkan dia? Yang itu kita nak selamatkan, tapi antara kita bergaduh. Dia kutuk dia, dia kata ini orang tak betul. Allah, akhirnya kita balik depan Allah, kita nak jawab apa Tuhan? Ada anak-anak kita, ada adik-adik kita dalam keadaan yang saya katakan gambarannya tadi, sedang jalan dalam kegelapan, sedang mencari-cari arah dan tujuan, sedang teraba-raba mencari panduan. Sepatutnya kita hulurkan, ambil tangan dia, mari dek, sini, perlu bantuan, kita berikan bantuan. Perlu sentuhan, kita berikan kasih sayang. Perlu nasihat, kita tegur dengan cara yang memikat hati dan jiwa dia. Bukan kita dengan kita bergaduh Tuhan. Akhirnya masalah itu tak selesai, sebab masa kita habis pada tempat yang salah, tenaga kita habis pada tempat yang salah. Allah tak berkati usaha kita nombor satu. Macam mana kita nak selesaikan masalah? Makin nak masuk Ramadan, makin kita bergaduh antara kita. Malu dengan Allah Subhanahu wa taala, malu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Ramadan kali ini Ramadan yang penuh membawa ketinggian takwa dalam hati kita. Mudah-mudahan Ramadan kali ini Ramadan yang benar-benar membersihkan hati dan jiwa kita. Mudah-mudahan Ramadan kali ini Ramadan yang merapatkan hati dan pendirian di antara kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan menyebut nama-Mu, Engkaulah yang Maha Pengasih, Engkaulah yang Maha Penyayang. Tetapkanlah hati kami dengan keimanan terhadap-Mu, ya Allah. Panjangkanlah umur dan usia kami sehingga Kau kurniakan kami kesempatan bertemu dengan Ramadan yang akan datang nanti, ya Allah. Kami menantikan Ramadan-Mu dengan penuh kerinduan. Kurniakanlah kami kekuatan untuk dapat melaksanakan ibadah dan ketaatan sepanjang Ramadan nanti dengan penuh keimanan dan ketakwaan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami akui di hadapan kebesaran-Mu
bahawa dosa dan kesalahan kami terlalu banyak, ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami, ampunkan kesalahan yang ada banyak kami lakukan, ya Allah. Bersihkan hati-hati kami dengan curahan rahmat dan kasih sayang. Ya Allah, ya Tuhan kami, seandainya masih ada di antara kami ini yang Kau uji dengan kesempitan hidupnya, Kau kurniakanlah kelapangan dan ketenangan kepadanya, ya Allah. Andai kata ada di antara kami ini yang masih lagi teraba-raba mencari arah dan tujuan, mencari kepimpinan-Mu, ya Allah, Kau kurniakanlah hidayah dan taufik-Mu kepadanya. Sekiranya masih ada di antara kami ini rasa permusuhan dan kebencian, ya Allah, gantikanlah permusuhan dan kebencian ini dengan perasaan persaudaraan dan kasih sayang. Ya Allah, satukanlah barisan dan pendirian kami. Ya Allah, teguhkanlah ukhuwah dan persaudaraan di antara kami. Ya Allah, lindungilah kami, lindungilah keluarga-keluarga kami, lindungilah masyarakat kami daripada kefasikan dan kemungkaran, daripada kejahatan dan kejahilan, ya Rabbal Alamin. Tiada daya dan tiada upaya kami melainkan hanya dengan bantuan dan pertolongan-Mu. Sesungguhnya itulah ucapan pegangan kami, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah anak-anak, belia-belia dan remaja-remaja kami, ya Allah. Berikanlah mereka pimpinan-Mu, lindungilah mereka daripada sesat perjalanan mencari keridaan-Mu, ya Allah. Sekiranya masih ada di antara adik-adik, anak-anak dan remaja-remaja kami yang masih bergelumang dengan dosa dan kemungkaran, ya Allah, dengarlah permohonan kami ini. Kurniakanlah petunjuk-Mu kepada mereka, jauhkanlah mereka daripada kesesatan dan kefasikan. Berikanlah kelapangan dalam jiwa mereka sehingga mereka dapat melihat keagungan dan kekuasaan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Kau turunkan bala dan musibah ke atas kami lantaran dosa dan kejahatan sebahagian daripada kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang senantiasa berserah diri kepada-Mu. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang senantiasa merindui keridaan dan maghfirah pengampunan. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang mensyukuri dan menghargai segala nikmat kurniaan-Mu. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersungguh-sungguh mencari syurga-Mu, ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang senantiasa merasa takut dan gerun terhadap azab neraka-Mu, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Tuan-tuan sekalian, selamat menyambut Ramadan. Cari cinta Tuhan, cari kasih sayang Tuhan. Bersihkan hati sepanjang bulan Ramadan ini, bersihkan jiwa kita, sungguh-sungguh mohonkan pengampunan. Tanamkan azam dalam tekad dan tekad dalam hati kita. Kita tidak mahu hidup sebagai manusia, tetapi hakikatnya pada pandangan Allah hina kita lebih daripada binatang dan haiwan. Allah berikan kemuliaan kepada kita hidup sebagai manusia. Kita tidak mahu kembali kepada Allah nanti dalam keadaan rendah dan hina sehina-hinanya kita di hadapan Tuhan. Mudah-mudahan Allah tetapkan iman kita. Kita bertemu lebih kurang hampir 2 bulan daripada sekarang, 2 bulan daripada sekarang. Tapi sebagai kata-kata akhir sebelum kita bercuti, ini nak rindu-rinduan lah kita. Allah, saya rindu dengan tuan-tuan nanti 2 bulan tak jumpa. Tuai padi antara masa. Saya kalau nyanyi nangis lah saya tidak. Jangan sampai rindu di tuan-tuan. Doakan saya, kita doakan sesama kita, insya-Allah. Saya nak nyatakan satu perkara sebagai penutup kuliah kita sementara cuti Ramadan dan Hari Raya. Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu, barang siapa menyayangi saudaranya, beritahulah yang dia menyayanginya. Tuan-tuan,
dengan menyebut nama Allah, dia menjadi saksi saya. Saya terlalu sangat mencintai, mengasihi dan menyayangi tuan-tuan semua sebagai insan yang Allah pilih menjadi saudara-saudara saya. Mudah-mudahan Allah memberkati persaudaraan kita, Allah satukan umat kita, Allah pertemukan kita bukan setakat di dunia, Allah pertemukan kita bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.